Hi guys, what's up? Selamat datang ke stadium. Bukan stadium Bukit Jalil. So kita berada kat stadium Ceras. Malam ni kita akan buat team latihan lah, team training. So sambil-sambil kita tengok team training, jom kita borak-borak dengan seorang legend dan juga ex-player Selangor yang pernah menang Malaysia Cup kita. Kita borak dengan dia, nak tahu siapa? Jom tengok video ni. Guys, so menjelang perlawanan akhir, kita borak-borak sikit dengan bekas main Selangor dan juga legend pasukan Selangor lah, Kes Sambal Gamarun yang dah menang banyak juga cup dengan Selangor. So sihat bang eh? Sihat. So bang, dekat dengan final ni, so kita borak-borak sikit cerita pengalaman abang dulu selama main. So antara perlawanan dan gol yang paling abang ingati lah, game mana dan gol mana? Gol saya Malaysia Cup. Kalau Malaysia Cup, saya tak skor pun. Saya main dalam 5 perlawanan Malaysia Cup, saya tak dapat skor, tapi saya fit adalah. Lepas tu itu je, saya first time saya main Malaysia Cup final tahun 95 under Ken Warden. So secondnya, followingnya tu 96 pun dengan Coach Ken Warden. Dengan 97 pun kita masuk final under Celito tak saat British School, kalau tak silap saya. Triple lah, kita menang 3 tahun berturut-turut. Lepas tu yang last final saya masuk tu 2005, kita menang triple lah. Main sama-sama dengan Bambang, Elia Boy, Frank Pukers. So masa malam sebelum final tu, usually kan, apa perasaan you sebelum you? So nervous lah, final first time 95 tu nervous. Sebab saya baru umur saya dalam 22 lah, tak salah saya. So saya main first level. So push Ken Warden ni street. Strict, so kita kalau boleh tak nak buat apa-apa mistake lah kan. Tapi nervous betul lah, sebab masa tu training pun dah beribu orang datang. One day before game kita buat light workout dekat padang yayasan tu pun dah beribu orang datang. So stadium 95 dekat Shah Alam tu, bila kita masuk stadium tu, dekat luar dah nampak lah environment semua penuh lah, penuh. Sebab padang stadium tu kan boleh masuk dalam 70,000-80,000. So kan kita masuk dalam 6.5 tu, semua penuh lah dengan merah kuning. Itu and then following the same scenario 96, sama juga 97. Itu zaman-zaman kita Selangor di tahap yang tertinggi lah, main bagus. Lepas tu management take care kita. Lepas tu yang terbaik tu kita punya fan club lah, penyokong kita sentiasa behind kita lah. So setiap minggu kita main tu paling kurang pun 40,000-50,000. So suasana time tu lain kan. Sekarang dia kena tunggu semi final, final baru dapat stadium penuh. So macam ada orang tak pernah lagi pegang piala, tapi you dah pegang few times. Apa perasaan you masa you dapat lift the cup? Happy lah, gembira lah kan. So, saya macam jumping stone. Saya bukan early stage, saya bukan pemain bola, I more to rugby. I see. So I lepas main form 5 baru kecimpung bola. Late comer lah kan. Betul. Tapi late comer pun 18 saya dah masuk first team Selangor. Rezeki. So zaman-zaman tu yang saya dapat main dengan arwah Razali Alias, Dharma Lingam, Lim Hong Guan, Mandrangan Udin. Lepas tu dapat main sama dengan Abad Bola, Zainal Mibesh. Itu kira golden generation. Generation lah, dapat main dengan dia.
Okay bos. Macam kita tahu kan player kita banyak youngsters. Ada yang dah pernah main final, ada yang first time nak main final. So apa you punya pesanan atau tips lah dekat diorang? So sebab kita punya players ni kalau nak gugup tak mungkin lah. Sebab diorang dah main 2 years back, I think FA Cup final kan. Diorang dah main FA Cup final, situasi sama akan berlaku dalam KJ Jalil tu. So they nak face, kebanyakan player pun ada dalam ni. And then diorang pun main FA Cup. Reason FA Cup kita kalah dengan Terengganu pun stadium almost penuh, 34,000 dekat Kuala Terengganu. So they did a very good job. Tapi only lost in the penalty kick kan. So budak-budak sekarang semua under coach Tan, they perform very well, they consistent. Harap-harap dia akan continue lah. Ini last game kan, last game in the season. So everybody, saya harap sangat lah akan bagi yang terbaik kan. Peluang main final ni tak akan dapat selalu. Ini semua kerja keras diorang jugalah. Team, satu team management semua kan. Coach Tan manage to bawa budak-budak ni together. And then main pun sekarang dah ada corak permainan, more to attacking. Nampak dia punya corak permainan kan. So sekarang fan pun dah kembali, fan pun dah suka cara kita bermain sekarang kan. So hopefully dia akan buat satu sejarah lah. Yes. Betul. So last boss, wish dekat fans yang akan datang stadium. Penyokong-penyokong Selangor dari zaman saya, zaman sebelum tu pun, you guys never let us down. Okay, continue support and hope we will win the cup. Thank you. Alright.